Hai, Assalamualaikum. Nama saya Hasan Al-Basri. Sekarang saya akan menerangkan tentang tarkik roh. Yang pertama, tarkik roh. Tarkik roh ialah dibaca secara nipis. Ia dibaca dalam keadaan-keadaan berikut. Yang pertama, roh, huruf roh dibaca dengan baris bawah. Contohnya, Rizqun, Surah As-Saffat ayat 41. Yang kedua, Quri'ah, Surah Al-A'raf ayat 204. Yang ketiga, Rihukum, Surah Al-Anfal ayat 46. Itu sahaja daripada saya. Ha, nak tahu tak penerangan tentang siri seterusnya? Jangan lupa tonton video seterusnya yang akan disampaikan oleh sahabat saya. Bye-bye. Assalamualaikum.